Assalamualaikum dan salam hormat, bertemu lagi dalam MG Flash 15 Mei bersama saya Rosnani Nasir. Kita ke berita utama. Kehadiran Datuk Seri Anwar Ibrahim di bumi Rusia turut mempereratkan hubungan masyarakat Islam Malaysia dan negara itu. Perdana Menteri meluangkan masa mengadakan pertemuan dengan Mufti Besar Rusia, Sheikh Ravil Genudin sejurus selesai sesi pertemuan rasmi beliau dengan Presiden Rusia Vladimir Putin hari ini. Menurut Perdana Menteri, pertemuan itu bertujuan mempereratkan ukuah antara komuniti Islam Malaysia dan Rusia merentasi sempadan geografi dan kepelbagaian budaya di samping memperkukuh hubungan dengan lebih 25 juta umat Islam di Rusia. Kesempatan bertemu dengan Sheikh Ravil digunakan untuk bertukar pandangan mengenai pelbagai isu yang menjadi kepentingan bersama termasuk usaha memperkukuh institusi Islam, memperluas pertukaran kepakaran serta memperkasa industri halal Rusia dengan memanfaatkan kelebihan Malaysia sebagai peneraju pensijilan halal yang diiktiraf dunia. Perdana Menteri turut merakamkan penghargaan atas peranan aktif Sheikh Ravil dalam mempromosi keharmonian antara agama dan membina persefahaman dalam masyarakat majmuk Rusia. Sebagai simbol persahabatan dan ikhtiar dakwah, Anwar menghadiahkan Syekh Ravil senaskah Al-Quran bersama terjemahan dalam bahasa Rusia selari dengan aspirasi madani untuk mewakafkan sejuta Al-Quran ke seluruh dunia bagi memperluas kefahaman terhadap ajaran Islam serta menangkis gelombang Islamofobia. Sebagai balasan, Syekh Ravil yang juga pengerusi Lembaga Agama Islam Persekutuan Rusia turut menghadiahkan Perdana Menteri Senaskah Al-Quran Mushaf Utsmani dari Uzbekistan yang memiliki nilai sejarah dan menjadi simbol kelangsungan ilmu serta warisan keindahan Islam yang merentasi benua dan zaman. Mahkamah Putrajaya menolak permohonan untuk menahan reman suami Datin Sri Pamela Ling Yueh Wanita yang hilang secara misteri pada 9 April lalu. Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Rusti Muhammad Isa yang mengesahkan perkara itu berkata lelaki berusia 50-an itu ditahan awal pagi ini di Ibu Negara. Menurut Dato' Rusdi, suspek disahkan ditangkap di kawasan Kuala Lumpur dan permohonan reman dibuat di Mahkamah Putrajaya namun ditolak. Katanya suspek yang berada dalam tahanan polis dan sedang disoal siasat bagi membantu siasatan lanjut. Media pada 17 April lalu melaporkan Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein memaklumkan siasatan turut menjurus kepada kemungkinan suami mangsa antara individu yang terbabit dalam kes berkenaan. Pada 7 Mei lalu, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mengesahkan Datin Sri Pamela dan suaminya Datuk Sri Ha Ting Siu sedang berhadapan siasatan berhubung kes rasuah dan pengubahan wang haram. Siasatan berkenaan dimulakan pada Mei tahun lalu di bawah Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 dan Akta Pencegahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan hasil daripada Aktiviti Haram 2001 AMLA. Datin Sri Pamela, 52 tahun dilaporkan hilang selepas menaiki sebuah kereta e-hailing dari kediamannya di Kota Damansara ke Pejabat SPRM Putrajaya pada pagi 9 April lalu. Pemandu e-hailing terbabit kemudian membuat laporan polis mendakwa wanita itu dibawa pergi oleh tiga individu didakwa menyamar sebagai anggota polis sejurus kenderaan mereka tiba berhampiran bangunan SPRM. Perkembangan nahas melibatkan trak pasukan simpanan persekutuan FRU. Seorang anggota Corporal Syed Isfan Said Muhammad, 32 tahun, dilaporkan masih tidak sedarkan diri, mangsa menggunakan alat bantuan pernafasan dan menerima rawatan intensif di Hospital Raja Pemaisuri Bainun, manakala enam anggota masih menerima rawatan di Hospital Teluk Intan. Menurut Ketua Polis Perak Datuk Norhisam Nordin, Korporal Said Isfan Memerlukan rawatan lanjut sebelum pembedahan boleh dilakukan Memetik berita harian, beliau berkata mangsa perlu distabilkan terlebih dahulu sebelum doktor boleh melakukan pembedahan pada bahagian tulang pinggulnya Sementara itu, enam anggota lain yang sedang menjalani rawatan ialah Korporal Haslizal Muhammad Ali, 44 tahun Sarjan Mazlan Mat, 50 tahun Korporal Muhammad Izwan Ishak, 39 tahun Dan Sarjan Muhammad Farih Ali, 41 tahun turut dirawat Kopral Muhammad Zulnaidi Muhammad Zulkifli 34 tahun dan Kopral Muhammad Harisul Ihsan Muhammad Mahabudin 39 tahun. Kesemua mereka dirawat di Hospital Teluk Intan. Katanya dua anggota yang dibenarkan pulang adalah Kopral Nizam Tarmizi yang dibenarkan keluar dari Hospital Teluk Intan pada hari kejadian manakala Muhammad Anik Taufik Rozi dibenarkan keluar semalam. Sebelum ini, Nur Hisam dilaporkan berkata tiga daripada enam anggota FRU yang masih menerima rawatan di Hospital Teluk Intan selepas kemalangan ngeri itu berada dalam keadaan kritikal dan belum sedarkan diri. Dalam kemalangan melibatkan lori membawa muatan pasir di kilometer 15 Jalan Cikus, Sungai Lampam, dekat Teluk Intan itu sembilan anggota FRU terkorban. Pemandu Mazerati warga Singapura yang terbabit insiden kemalangan maut di Leboraya Laluan Kedua Malaysia Singapura, Link Kedua, minggu lalu dihadapkan ke Mahkamah Majistret Johor Bahru hari ini. Tertuduh Muhammad Irsyad Abdul Hamid, 27 tahun, mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Nur Fatin Muhammad Farid. Mengikut kertas pertuduhan Muhammad Irshad yang juga penjawat awam di Singapura memandu masrati dengan cara berbahaya kepada pengguna jalan raya lain sehingga menyebabkan kematian Avasen Raj 32 tahun. Tertuduh didakwa melakukan perbuatan itu pada jam 6.40 petang di kilometer 0.6 lebuh raya link kedua di sini pada 9 Mei lalu. Pendakwaan dilakukan mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 yang memperuntukkan hukuman penjara tidak lebih 10 tahun dan denda tidak lebih RM50,000. Peguam Baharudin Baharim dalam hujahnya memohon jaminan munasabah terhadap anak guamnya yang mempunyai tanggungan ibu tunggal penghidap kanser serta adiknya yang masih belajar. Baharudin memohon pengecualian pasport tidak diserahkan kepada mahkamah kerana tertuduh memerlukan pasport untuk menjalankan kerja sebagai penjawat awam di Republik itu. Mahkamah kemudian menetapkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM12,000 dengan dua penjamin warga tempatan selain perlu melapor diri ke balai polis berhampiran sebulan sekali dan lesen memandunya digantung. Mahkamah juga menetapkan 10 Jun depan sebagai sebutan semula dan untuk serahan dokumen. Seorang lelaki maut ketika melakukan aktiviti mencari emas akibat tertimbus dalam anak sungai di kampung Berhamah Merapuh, Pahang malam tadi. Ayub Ahmad, 37 tahun, dipercayai turun ke kawasan sungai berkenaan bagi mencari emas selepas mengorek dasarnya menggunakan sebuah jentera jenis JCB. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JPPM Pahang, Muhammad Razam Tajar Rahim berkata, pihaknya menerima panggilan kecemasan mengenai insiden itu pada pukul 10.04 minit malam. Susulan itu sepasukan empat anggota bersama sebuah jentera bergegas ke lokasi yang terletak kira-kira 55 km dari Balai Bomba dan Penyelamat BB Lipis. Jelasnya usaha awal menyelamat telah dilakukan oleh pihak polis dan penduduk kampung sebelum ketibaan pasukan bomba. Ujarnya mangsa berjaya dikeluarkan dari timbunan tanah pada pukul 11.15 malam. Seorang pengawal keselamatan maut selepas motosikal ditunggangnya dirempuh sebuah lori di kilometer 13 Jalan Banting, Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA semalam. Ketua Polis Daerah Kuala Langat, Superintenden Muhammad Akmar Rizaratzi berkata, lelaki tempatan berusia 40-an itu yang sedang dalam perjalanan ke tempat kerja, disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Menurutnya siasatan awal mendapati kejadian berlaku sekitar jam 1.30 tengah hari ketika mangsa yang menaiki motosikal jenis Yamaha LC 135 datang dari arah Banting menghala ke KLIA dan berhenti di lampu isyarat. Tambah beliau mangsa dirempuh dari arah belakang oleh sebuah lori jenis Nissan yang dipandu lelaki tempatan berusia 30-an hingga menyebabkan mangsa tercampak serta terperosok di bawah lori berkenaan. Jelasnya pemandu lori tidak mengalami sebarang kecederaan dan telah dihantar ke bahagian sesatan dan penguatkuasaan trafik Ibu Pejabat Polis Daerah Kuala Langat untuk membuat laporan polis dan rakaman percakapan. Segala kemungkinan ketika kejadian masih dalam siasatan dan lori itu telah dihantar untuk ujian teknikal bagi mendapatkan pandangan pakar. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Ujarnya orang ramai yang mempunyai maklumat berkaitan kejadian diminta tampil membantu siasatan dengan menghubungi pegawai penyiasat kes Inspektor Muhammad Sohairi Manaf dari bahagian Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik IPD Kuala Langat di talian 019 999 3077 atau 03 3187 2222 Seramai 64 warga asing tanpa dokumen cuba membolosi lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Terminal 1 Sepang semalam. Bagaimanapun, tindakan pantas dan tegas Agensi Kawalan dan Pelindungan Sempadan Malaysia AKPS berjaya menggagalkan cubaan tersebut. Menurut AKPS, kesemua mereka yang ditahan dalam operasi pemantauan berkala itu tidak memenuhi syarat kemasukan. Operasi membabitkan pemeriksaan rambang terhadap 330 warga asing dari pelbagai negara dengan tumpuan diberikan kepada individu berkelakuan mencurigakan serta berlega-lega di sekitar balai ketibaan tanpa terus ke kaunter pemeriksaan imigresen. Katanya hasil pemeriksaan mendapati seramai 57 warga Bangladesh, 5 warga India dan 2 warga Pakistan tidak memenuhi syarat yang ditetapkan untuk memasuki Malaysia. Beberapa individu dikesan menggunakan taktik penipuan bagi mengaburi pihak berkuasa termasuk menggunakan dokumen palsu seperti tempahan hotel yang tidak sah serta tiket penerbangan pulang yang direka atau tidak wujud. Operasi dilaksanakan selaras dengan tata cara kerja piawaian arahan pentadbiran serta arahan semasa bagi memastikan tahap keselamatan dan kawalan sempadan sentiasa berada pada tahap tertinggi. Hasrat penyandang jawatan timbalan presiden PKR Datuk Seri Rafizi Ramli untuk berdebat dengan pencabarnya Nurul Izzah Anwar mungkin tidak kesampaian. Ini kerana Nurul Izzah yang mendapat gelaran puteri reformasi itu menolak cadangan yang dikemukakan Rafizi. Menurut Nurul Izzah, keutamaan beliau ketika ini adalah untuk menyantuni perwakilan dan mendekati akar umbi parti. Beliau juga mahu memperkukuhkan gerak kerja kempen bersama wanita dan anak muda di seluruh negara berbanding terlibat dalam perdebatan yang berisiko menambah ketegangan dalam pemilihan parti. Tegasnya pemilihan yang sedang berlangsung bukan soal politik semata-mata tetapi soal bagaimana pemimpin dapat berinteraksi dengan semua cabang parti. Semalam Rafizi dalam kempennya di Pahang memaklumkan beliau sedia berdebat dengan Nurul Izzah bagi meredakan suhu panas dalam kalangan penyokong masing-masing. Beliau berkata debat kedua-dua calon timbalan presiden PKR itu boleh menjadi medan menjelaskan hala tuju parti serta menurunkan suhu kempen yang dilihat semakin hangat menjelang pemilihan pucuk pimpinan parti tidak lama lagi. Beliau berkata debat itu wajar dianjurkan oleh penganjur bebas agar ia lebih telus dan terbuka kepada penilaian ahli serta rakyat. Pengaruh media sosial Siti Jamumol yang diceraikan oleh suaminya ketika sedang bersiaran langsung di TikTok awal pagi tadi mengalami kemurungan menerusi satu perkongsian terbaru beliau yang sedang hamil memerlukan sokongan selepas diceraikan secara spontan oleh suaminya Khairul Aiman Abdul Kudus Siti Jamu Mall atau nama sebenarnya Siti Suryani Wahidin berusia 26 tahun turut mengalami kegelisahan. Siti memaklumkan dia belum bersedia untuk menjawab sebarang pertanyaan yang ingin dikemukakan sambil memohon maaf kepada mereka yang cuba menghubunginya. Menerusi video itu juga dia kelihatan sebab dan lemah sambil dipeluk erat oleh seorang individu yang cuba menenangkan dirinya. Ruangan komen pengikutnya ramai yang menitipkan doa dan kata-kata semangat buat Siti agar terus tabah dan kuat menghadapi ujian yang melanda. Media hari ini melaporkan ribuan pengikut yang sedang mengikuti siaran langsung pepengaruh itu terkejut selepas Aiman melafazkan kata-kata Siti Suryani binti Wahidin aku ceraikan kau dengan talak dua sebanyak tiga kali. Perkahwinan Siti dengan Aiman berlangsung di Satun, Thailand pada 1 Jun tahun lalu. Pasangan terbabit sebelum ini pernah bercerai dan hadir ke Mahkamah Rendah Syariah Shah Alam pada 6 Mei lalu namun mereka mengambil keputusan untuk kembali rujuk dalam tempoh kurang 24 jam selepas pengesahan lafaz cerai dibuat. Dengan itu sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke masa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette, Facebook X, TikTok, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih. Assalamualaikum.